Okay, shall we start? Boleh? Boleh. Okay, sebelum saya start, minggu depan kita akan ada satu, hari Isnin kita akan ada lecture lah, okay, face to face lecture. InsyaAllah saya akan masuk tajuk demolition sebab hari Selasa awak dah pergi dah, kan, dah pergi site. Okay. Lepas tu ada dapat notis ke yang kita akan kena menjalankan kelas secara online? Ada tak dapat tu? Dapat, madam. Dapat, madam. Okay, so dapat kan? Okay, minggu depan kita memang pergi trip lah. Okay, hari Isnin kelas macam biasa, face to face. And then hari minggu selepas tu cuti, the following week which is week 7, online lah. Okay, online. Okay, so itulah. Okay, I'll share my slide. Okay, nampak? Nampak ke? Nampak tak? Nampak. Nampak. Bergerak tak? Bergerak. Bergerak. Bergerak kan? Hello? Bergerak. Okay, I need your feedback sebab kalau tak bergerak nanti kamu awak tengok satu je. Okay, so hari ni kita akan masuk land reclamation. Okay, land reclamation ni, apa yang awak tahu pasal land reclamation dalam bahasa Melayu kita sebut? Penebusan tanah. Okay, penebusan tanah ataupun namanya tanah tambak lah. Okay, so tanah tambak ni biasanya kat mana? Tepi laut. Okay, betul. Tepi laut. Tepi laut je ke? Lombong. Lombong. Okay, lagi tempat-tempat yang basically tempat tu bukan tempat darat lah. Okay, senang cerita, kita nak tambak ni kita nak besarkan daratan. Tempat itu tempat yang bukan darat, kita nak daratkan dia, macam itulah. Okay, so land reclamation ni adalah satu proses yang kita buat untuk memastikan tanah yang ada tu kita nak utilize lah, kita nak gunakan supaya ia boleh digunakan. Okay, ada juga yang panggil sebagai landfill, alright. It's the process of creating new land. Okay, kita nak create new land, tanah yang baru. Okay, di kawasan seperti pantai, laut, tasik, sungai dan sebagainya. Okay, tempat-tempat yang berair lah. Okay, so it is concerned with the improvement of rainfall deficient areas by irrigation, the removal of any possible damage that caused from silty or alkali lands, and smoothing or revegetation reclaim. Okay, so bila adanya reclamation ni, dia ada banyak benda yang involve. Okay, kita nak improve dia punya sebab dia berair kan, jadi dia jadi tanah, jadi ada benda yang kita nak kena pastikan lah, ada sistem perairan yang sempurna. Okay, dari struktur tanah tu pun dah berbeza, kita nak make sure dia adaptable. Okay, dan juga proses untuk penanaman pertumbuhan. Okay, why do we need to reclaim? Okay, kenapa nak reclaim ni? Okay, so there are several reasons lah. Okay, antaranya adalah because tanah yang sedia ada mungkin ada masalah. Okay, seperti berlakunya earthquake, erosion. So yang ada tu pun ada problem, so we need more. Okay, we need usable land lah yang lain. Okay, selain daripada itu, okay, yang biasanya kita tengok sebab kita nak menggunakan tanah, nak utilize tanah yang ada. Okay, kita nak jadikan dia tanah-tanah ini tanah-tanah yang boleh diusahakan. Okay, kalau contohnya awak
diwariskan dengan sebidang tanah, tapi tanah tu tanah yang tidak diusahakan. Lepas tu kat tanah tu ada paya, okay, ada kawasan-kawasan berair yang memang tak digunakan untuk pertanian. So you need to do something with the land supaya tanah tersebut ada kegunaan lah. Awak boleh bercucuk tanam ke, at least nak buat rumah ke. Okay, so demand for agriculture. Okay, biasanya kita convert tanah yang tidak digunakan, iaitu tanah-tanah yang berair seperti paya. Okay, kawasan-kawasan berair, wetland ni, tanah-tanah yang lembap lah. Okay, yang lembap dari berair, yang berbakau. Okay, marshes ni paya. Okay, into farmland. Okay, into tanah yang boleh diusahakan untuk penanaman. Kenapa sih kat sini? Okay, and yang paling popular, okay, yang paling popular ialah untuk kegunaan development. Okay, where are the places where you can see development from reclaimed land? Kat mana? Melaka. Lagi? Lagi? Johor. Sorry? Johor. Betul. Johor tu particularly dekat JB lah kan? JB. Pulau Lagi? Pinang. Pulau Pinang, good. Okay, Pulau Pinang, JB, Melaka, and of course Singapore, kita punya jiran. Okay, dia dah tambah, tak tahu berapa kali tambah Jadi development, kita tanah yang perlu untuk di-develop lah, nak buat bangunan Okay. Okay, so okay, purpose of land reclamation selain pada itu ada gambar mana, tahu tak? Dubai. Yes, Dubai. Okay, Dubai banyak tambak tanah, okay, for ekonomi. So bila dia ada orang datang, adanya investors coming in, so dia ada banyak business and people coming in. So it's for economical purpose, yeah. Okay. However, nevertheless, we know that by reclamation punya proses ni, dia ada memberikan environmental impact lah. Okay, bila kita kacau nature, dia akan ada environment impact. Okay, antaranya ialah loss of wetland from land reclamation can worsen drought. What is drought? Apa drought? Boleh Google, okay, apakah drought? Dengan adanya wetland ni, okay, dengan kemusnahan wetland, tanah-tanah lembap ni, dia akan menyebabkan apa? What is drought? Shortage of water. Shortage of water, or aka kemarau. Okay, kemarau kita tahu certain part of the country, terutamanya di bahagian utara, mempunyai bila kemarau tu teruklah, teruk sangat kering. Jadi dengan adanya bila dah kemarau, lepas tu dengan kekurangan sumber air, okay, daripada kawasan-kawasan yang berpaya, berbakau, bertasik ini, menyebabkan kemarau tu lagi teruk. Okay, land reclamation can mean the loss of biodiversity and fisheries, because originally these places ada dia punya own ecosystem. Okay, biodiversity, tumbuhan, flora fauna, fishes, okay, ikan air tawar ni, jadi dia dah terjejas lah. Okay, kita dah tukar dia tak ada dah. Okay, and then it causes flooding and can cause potential disastrous consequences, because we know that contohnya hutan paya bakau, dia mencengkam tanah, dia menyeimbangkan ekosistem, menyebabkan kita control the flood. Jadi bila tak ada benda-benda ni, tak ada benda yang mencengkam, berlakulah kejadian banjir dan sebagainya. Okay, banjir bila dah ada hujan yang lebat, tak ada benda yang mencengkam, banjir, tanah runtuh, okay, dan pelbagai lagi lah.
okay, it can destroy natural landscape if it takes place too quickly. The nature would not adapt it. Okay, of course. Okay, landscape akan musnah. Okay, kawasan yang tidak disentuh, yang sangat natural, dia akan destroy. Okay, walaupun dia menjadi satu pembangunan yang sangat menarik, tetapi kalau dia terlalu cepat, pembangunan terlalu pesat, dia boleh menyebabkan, sebab benda tu dah, contohnya cuaca begitu, and then dia punya cycle of cycle of weather dan sebagainya terganggu lah. Dia tak boleh nak adapt dengan pembaharuan yang terlalu pesat. Okay, and the quality of water was degraded. Okay, kualiti air pun tidak bermutu. Okay, turbidity level. Okay, what is turbidity? Okay, saya jawab je lah. Turbidity ni tahap air yang kotor, yang keruh akan semakin banyak lah, sebab air pun kurang, jadi dia banyak tanah daripada air kotor dan serdak lah. Okay, so ini semua adalah kesan-kesan environment. Kenapa asyik ke sini? Okay. Okay, so land reclamation method, okay, iaitu kita nak tambak, kita nak perbesarkan kawasan daratan tu, ada pelbagai cara lah untuk kita tambak. Okay, dry method, direct dumping, rehandling from a rehandling pit, hydraulic filling and also sand spreading. Okay, kaedah yang saya nyatakan ini adalah untuk menambak tanah. Maksudnya untuk kaedah kita nak nak tambah tanah tu lah. Okay, sebenarnya dalam proses nak dapatkan satu tanah yang boleh digunakan untuk pelbagai tujuan tadi, dia punya proses tu lagi panjang. Tapi apa yang kita cover ni hanyalah proses untuk menambah tanah tu. Sebab lepas tambah tanah tu, kita akan kena compactkan dia, kita kena anchor dia, so a lot of things more. Cuma kita fokus kepada macam mana kita nak kaedah nak transport tanah tu. Okay, dredging. Okay, dredging ni adalah kaedah korek lah. Nama pun dredging ialah korek. Okay, korek, kita nak korek. Okay, biasanya tanah yang kita nak tambak ni dari mana tanah tu? Tanah tu kita nak ambil dari mana? Sebab tanah tu tanah tambahan, betul? So where do you get the the soil from? The land, where do you get it? Hello, rasa-rasa lah, awak rasa-rasa lah. Tanah tu daripada mana kita nak ambil tu? Land. Bukit. Land, daratan. Okey, betul. Tapi adakah daratan saja? Tak. Okey, kalau tak, daripada mana lagi? Sian, dia seorang je yang jawab. Yang lain? Saya tak nampak siapa yang jawab, tapi saya tahu suara dia seorang daripada tadi. Yang lain? Kat pantai kan? Adakah tanah yang kita nak? Sorry? Dari mana? Kat pantai boleh ke madam? Kat pantai, okey. Biasa kita ambil offshore. Offshore ni maksudnya di laut lepas lah, pesisir kalau pantai tu kita punya shoreline tu kan. Ni dia offshore, jauh lagi. Sebab kalau pantai tu kita nak darat tu, kita tambah lagi daripada offshore, daripada pesisir laut. Pesisir laut nama dia. Laut lepas. Okay, daripada laut kan laut kan ada dasar, okay, dasar dia kan ada tanah ni, kita nak ambil daripada sini. Okay, so dia boleh jadi from land, okay, from onshore ataupun offshore. Okay, offshore ni yang kat laut lah. Okay, so there's the dredger. The dredger ni dia korek, okay, dia akan korek. Kaedah dia korek tu dia ada macam dia akan ada satu untuk pecahkan batu-batu, bagi dia lebih mudah untuk dia nak korek. So bila korek dia akan suck, okay, and then dia akan pergi ke tempat yang nak dibawa lah. Okay, so kapal korek ni dia boleh gerak sini sana, so it's very useful.
transporter Okay, dia a very useful transporter. Okay, this is dry method. Dry method ni saya rasa mungkin awak biasa nampak, especially kalau those yang duduk dekat tepi pantai. Okay, kita nampak lah dia tambak secara nak besarkan pantai itulah. Okay, dry maksudnya dry ni dia di daratan. Okay, so kita menggunakan mesin, truck mesin seperti excavator untuk korek and then fill the land sources tempat yang kita nak tambak tu. So kita akan besarkan dia. Okay, so it uses a truck or conveyor belt to transport fill material to extend the land towards the sea. Okay, daripada land tu kita nak panjangkan ke arah laut lah, nak tambak lagi supaya darat tu lebih luas. Okay, boleh? Okay. Next we have direct dumping. Okay, direct dumping ni kalau ikut perkataan tu pun direct dumping. Kita dump, maksudnya kita campak lah. Kita campak secara terus gitu. Okay, so the direct dumping ni kaedah yang menggunakan a barge. This is what we call a barge. A barge ni macam apa yang kita panggil? Macam nak kata kapal macam tongkang lah. Sort of tongkang. You know tongkang? Tahu. Tongkang Okay. Jadi tongkang ni kita gunakan untuk untuk transportkan kita punya soil lah yang kita nak pakai tu. Okay, dan dia ada kat bawah ni ada macam dia terbuka kat bawah. Okay, terbuka ataupun kita nama dia bottom opening kat bawah ni yang akan dumpkan soil yang kita dapat daripada tempat yang kita nak ambil tadi ke bawah. Macam tu dia. Okay, jadi proses ini sesuai sekiranya the seabed is deep. Ni seabed seabed ni kita panggil, kita kata dia punya lantai laut tu lah. Lantai laut tu kalau dia deep and underlying seabed is soft. Kalau dia punya seabed ni soft, dia sesuai. Okay. This method is used not only for granular material but also for stiff clay and soft clay. So dia banyaklah kegunaan dia. Granular ni apa? Okay, granular ni, perkataan granular ni, granule lah. Okay, benda yang berbiji-biji seperti pasir yang kita boleh nampak sebutir-butir tu. So kita panggil granular kind of soil ataupun stiff and clay soil. Okay, stiff or clay ataupun soft clay tanah liat. Okay, tanah liat ni dia memang tak bergranul lah. Kita tak nampak butir-butir. Dia nampak macam dia dah bercampur kan, okay, tanah tu. Alright, so bottom dumping alone cannot complete. Benda ni nak kena bekerjasama dengan mesin yang lain. Okay, sebab dia hanya boleh accommodate up to 2 to 3 meters depth below sea level. Okay, so it has to use together with other machine like hydraulic filling ataupun yang lain-lain untuk bantu dia, sebab dia punya dia bersesuai dengan kedalaman yang tak berapa banyak lah. Okay, boleh tu boleh, tapi dia kena support dengan other material. Okay, and then we have rehandling from rehandling pit. Okay, rehandling ni adalah method yang kita gunakan untuk transport, sama juga macam kita pakai direct dumping tadi. Okay, cumanya kita akan storekan dia dulu, kita akan simpan dia dulu dalam satu storage. Okay, tanah yang kita nak pakai tu kita simpan dulu. Okay, and the storage tu kena storage yang besar lah. Okay, which the capacity is up to million cubic meters. Okay, sangat besar. And then baru kita bawa dia untuk kita dumpkan dia lah. Okay, and then it has one cutter suction hopper dredger. Okay, pengkorek. Dia ada juga pengkorek yang akan dredge the sand at the borrow source and transport to the rehandling pit.
Okay, maksudnya dia ada handling untuk korek, okay, korek and simpan dalam pit dia, and then bila sampai ke tempat yang dia nak dam, dia akan dam lah. Okay, boleh? Macam yang tadi kita pakai direct dumping tu, dia just bawa dan dam saja. Yang ni dia ada simpan lah, simpan dan dia boleh korek. Okay. Okay, so ini menunjukkanlah macam mana dia boleh korek and transport. Alright, and it simpan lah before. Okay. And then we have hydraulic filling. Okay, hydraulic filling ni dia punya kaedah yang menggunakan hydraulic lah. Okay, sebab saya rasa saya dah sebut beberapa kali. Hydraulic ni dia berkaitan dengan pressure. Okay, kita nak bawa macam ni dia sesuai untuk kawasan yang dalam. Yang dalam sebab kita dan okay, and then bawa dia dalam bentuk piping macam ni, bawa kepada tempat yang kita nak fill. Okay, sand fill ni. So the hydraulic filling method is suitable for granular, okay, yang berbutir-butir tadi seperti pasir, okay, and is used when filling is carried out from an offshore source. Sebab kita nak dapatkan daripada kawasan yang laut tadi. Okay, and then kita bawa dia. Okay, bawa dia bersama dengan dredger, okay, kapal pengkorek tadi, and then kita bawa dia dalam bentuk piping macam ni, pergi tempat yang kita nak fill lah. Okay, dan dia tidak sesuai untuk seabed yang terlalu cetek dan terlalu soft. Okay. Okay, so kaedah ni dia boleh banyak lah, kita boleh transport a lot of, kita boleh transmit a lot of filling, okay, yang size dia yang granular, okay, and then kita kena tambahkan sedikit air dengan granule tersebut, okay, untuk kita transmit dia ke tempat yang kita nak dump ni. Okay. Macam ni awak tengok ni, dia korek daripada bawah, daripada laut. Okay, dia korek and then dia menggunakan hydraulic system. Dia akan okay, the soil tadi ke tempat yang kita nak reclaim tadi lah. Okay, so dia banyak lah, dia boleh angkut banyak lah, boleh cepat. Okay, boleh ke setakat ini? Boleh. Boleh. Okay. Boleh, madam. Alright, then we have sand spreading. Okay, sand spreading ni kita nak ratakan dia. Okay, there's a spreading punya equipment, okay, yang kita nak spread over, kita nak bagi dia rata. Okay, it is implemented when a shallow seabed is encountered. Untuk yang kedalaman yang berbeza dengan yang hidrolik tadi, ini untuk kedalaman yang kurang lah, ataupun yang tak dalam, yang cetek. When the seabed soil is too soft and rehandling pit is generally necessary. Okay, so dia ada rehandling pit juga. Okay, di mana kita akan store the material. Okay, kita akan store the soil. Okay, before we actually take it here and spread over. Okay, the spreader is mounted on a small floating barge. Okay, menggunakan tongkang tadi, kita sambungkan spreader tu, okay, untuk kita nak spread tanah yang kita dah dump tadi. Okay, so sand spreading is not stationary and moving from one end to another. Okay, dia spread daripada satu bahagian ke satu bahagian lah, dia tidak berhenti di situ saja. It will move, okay, accordingly. Okay, and then boleh juga kita untuk nak spread tu dibantu dengan bulldozer, nak tolak.
Okay, sand deposits using a sand spreading method usually results in a loose profile. Okay, so sand deposit daripada sand spreading ni, okay, selalu loose. Okay, macam awak spread roti tu tak? Awak letak mentega, awak spread kan, macam tu lah, smooth je. Okay, okay, spreading ni okay, tak nampak dia punya spreading tu. Okay, so dia bila kita dah kumpulkan dia dengan hidrolik, kita akan spread ya. Okay, consideration the planning and design. Okay, so bila kita nak plan sesuatu method yang sesuai, okay, kita kena consider dia punya dia banyak perkara lah. Okay, pertama layout planning. Okay, macam mana kita nak plan, nak letak kat mana, whether tempat tu besar ke tak ke, jadi apa mesin yang lebih appropriate. Okay, adakah dia dalam ke tak dalam, so kita kena consider benda ni lah. Okay, erosion prevention, sebab bila kita reclaim, okay, benda tu tidak stable. Okay, dia akan ada potensi untuk terhakis. So kita kena protect dia. Okay, and then it also depends on the type of soil. Okay, whether it's the granular form of soil or it's whether it's clay soil. Okay, yang lebih tidak granular. So kita nak kena tengok lah yang sesuai. Okay, should give full consideration to hydraulic characteristic of the area. Okay, so kita kena observe offshore, nearshore, wave condition. So banyak benda kita kena, macam saya cakap tadi, okay, kita tengok area tu macam mana, besar ke tak, dalam ke tak, and then perkara-perkara condition, adakah ombak dia sangat berombak, dia punya pasang air surut tu kita kena take consideration lah, sebab kita akan buat ni waktu air surut lah. Kalau waktu pasang kita tak boleh nak buat kan. Okay, waktu air surut. So kita kena take all this untuk plan kan which is the right time to do. Okay. And then because another thing that this is very closely related with financial viability. Okay, sama ada kaedah yang kita pakai ni financially sama ada dia costly atau tidak, adakah mesra pocket atau tidak. Kalau projek tu kecil, mungkin tak berbaloi untuk kita gunakan kaedah yang mengambil yang memakai kos yang sangat tinggi. Okay, Astaghfirullahalazim. Okay. Okay, erosion prevention. Okay, kita kena prevent dia daripada terhakis. Okay, so there are erosion works that we need to also consider. Okay, so dalam ni kita tak ceritalah dengan detail pasal erosion prevention. So ini pun nanti kita boleh combine dengan topik selepas ini. Okay. So antara yang kita pakai seawall, okay, kita pakai structure lah yang untuk pastikan dia tidak collapse. Maksudnya it's a temporary protection. Dia boleh jadi temporary, dia boleh juga jadi permanent punya protection. Okay, sebab sementara kita nak completekan kerja tu, dia boleh erode, dia boleh eroded. So temporary work pun kena juga, kita kena prevent daripada eroded. Okay. Okay, where reclamation work is carried out over clay foundation, okay, adequate consideration must be given to the likely problems of construction difficulties and excessive settlement. Okay, sebab kita tahu kalau clay ni dia memang it has a very high movement, okay, contract and expand and contract. Okay, jadi kita takut nanti dia akan menyebabkan berlakunya settlement dan crack daripada pergerakan clay soil tu, sebab dia sangat mudah dipengaruhi oleh air.
Okay, marine clay found on the west coast of Malaysia is characterized by low shear strength and high compressibility. Some of the engineering problems that could be encountered are sand penetration or loss of fill materials, heat failure and excessive post-construction settlement. Jadi kena tengok what kind of soil yang ada pada tempat yang kita nak reclaim tu. Okay, in particular, consolidation settlement in marine clay can extend up to 30 to 50 years. So agak lama lah untuk dia settle down. So nak perlu tengok, perlu consider lah dia punya type of soil tu. And selain daripada itu, kita nak tengok juga cost effective dari segi costing, whether it's effective or not. Okay. Okay, walaupun adanya pelbagai masalah daripada land reclamation ni, tapi kita tak dapat nafikan bahawa ia adalah satu keperluan. Okay, keperluan urbanisasi dari segi pembangunan, urbanisasi, kekurangan tanah dan sebagainya. Macam contoh yang sangat JB dekat kawasan city center tu perlu banyak pembangunan lagi. Singapore, Penang Island okay, and then have to build houses on houses. Okay, maksudnya dia tak semestinya rumah lah. Okay, banyaklah keperluan lain untuk dibangunkan reclamation land tu. Improve agricultural. Okay, bila kita bercakap berkenaan dengan tanah-tanah yang kita usahakan untuk pertanian tu, kita perlukan banyak lagi, kita perlukan tanah yang boleh diusahakan, sebab kadang-kadang tanah yang ada dia macam tu je lah, dia maksudnya dia tak dapat diusahakan, jadi a waste lah. Okay, it also helps areas with restriction land use. Okay, ni saya cakap tadi. Okay, kekurangan tanah. It's relatively cheap. Okay, where the cost back to its use. Okay, maksudnya kalau kita nak beli tanah, contohnya dekat tanah-tanah yang macam contoh JB ke, kita nak beli tanah lain untuk pembangunan, dia lebih mahal lah berbanding dengan reclamation land tadi. So it's relatively cheap when we compare to the other kind of land, okay, yang kita kena purchase. Okay, and then bila kita dah convert dengan rumah dan sebagainya, dia lebih murah lah, considered cheap. Okay, it's a feasible solution to the problem of overcrowding. Okay, at places where population is very high, okay, high density population, memang perlukan tanah. Hong Kong, tempat-tempat island macam tu. Okay, it allows for further growth of a country's industries. Okay, nampak, okay, because of economy seperti Dubai, okay, apa lagi dekat tempat yang perlukan tanah untuk pembangunan hotel, ekonomi dan sebagainya. Okay, the challenge in land reclamation, okay, challenge dia dari segi drainage, okay, sebab kita nak make sure air yang ada, okay, disalurkan ataupun di-drain out properly, okay, and then it reduce period of waterlogging, kita tak nak ada waterlog, okay, and kita nak improve soil bearing strength. Kalau awak perasan kita punya tajuk ni untuk land reclamation, and we talk about soil improvement ni, bila kita berkaitan dengan tanah ni, kita kena tengok benda ni sangat penting, initial drainage ni. Okay, kita nak pastikan tanah sedia ada, okay, pada moisture ataupun air sedia ada pada tanah tu di drain properly. Kita tak nak ada masalah pada water table. Okay, clearing, okay, wet surfaces with low bearing strength make the use of bulldozers or tractors which winches impossible. Okay, lembab ni dia agak sukar lah berbanding dengan tanah yang kering. Bila kita nak kena bawa bulldozer, tractor, semua tu, tanah tu dia agak susah untuk dihandle sebab ada air. Okay, and then burning, this is traditional practice in pit reclamation. Okay, ada juga
di kawasan-kawasan untuk pertanian, especially dekat kawasan-kawasan yang bertanah gambut, ni cara orang nak clearkan, nak reclaim ni dia akan bakar, pembakaran hutan. Okay, so apa kesan pembakaran hutan tu? Sebab kita nampak pembakaran hutan ni sangat popular di Southeast Asia, particularly in kat mana yang selalu membakar hutan ni? Oh, okay, bagus ya. Indonesia. Sebab dia ada kawasan pertanian yang besar, okay, dia ada tanah yang besar. Dia macam nak senang cerita, bakar je. So bila bakar ni, apa masalah dia? Apa impact ataupun apa kesan pembakaran hutan ni? Udara tak sihat. Okay, udara tak sihat sebab dia mengeluarkan jerebu. Dia menghasilkan jerebu daripada debu-debu pembakaran. Lagi? Pemanasan global. Apa dia? Suara? Apa dia? Pemanasan global. Pemanasan global, correct. Sebab pembakaran tanah gambut ni dia tak mudah untuk dipadamkan. Kan cepat sangat merebak. Okay, sukar dipadamkan dan kesan dia sangat buruk lah. Okay, jerebu dan sebagainya. Dia bukan setakat dekat tempat tu, dia cover the whole, merentasi sempadan negara. So kita pun dapat dia punya impact dia. Okay, so itu challenge, itu adalah kesan dan challenge. Okay, subsidence. Okay, subsidence ni pergerakan ke bawah, settlement jugalah. Subsidence, settlement, dipergerakkan ke bawah. Okay, so it lead to biological oxidation and mineralization of organic deposits. Sebab bila kita deal dengan tanah ni, dia bukan tanah semata tau. Okay, ada juga bahan-bahan organik di dalamnya. Okay, seperti apa bahan organik dalam tanah? What do we have? Hello? Dalam tanah ada apa? Bila kita korek tanah tu, kita korek sekali dengan bahan-bahan yang ada di dalamnya. Okay, seperti tulang-tulang, macam kalau tumbuhan punya kita panggil apa ya? Kira tumbuhan, bahan-bahan tumbuhan yang dah mati, tulang-tulang. Jadi benda-benda organik macam ni, dia akan melalui biological process. So after some time, dia akan mereput. Bila mereput, contohnya kita bina sesuatu tu atas tanah, okay, with the composition of all this, okay, bila dia compose, dia mereput, dia akan menyebabkan berlakunya tekanan, maksudnya dia macam benda tu akan ke bawah lah. Okay, sebab bila dia dah mereput daripada bentuk macam ni, dia akan jadi macam ni. So of course, you punya whatever that you build will settle ataupun subsidence. Okay. And organisation, in terms of organisation, kita nak organize, okay, the whole thing about the machine, about the tanah, and then it involves a lot of people with the problems of environment, impact dan sebagainya. So benda-benda ni adalah challenge kepada land reclamation. Okay, so ini adalah satu contoh, okay, land reclamation challenge tadi. Okay, dekat Dubai kita tahu pembangunannya sangat pesat. Okay, however, cantik yang kita nampak cantik. Wow, macam bentuk apa ni? Macam bentuk, like pokok palma. Okay, however, dia ada problem lah kalau kita tengok dekat Dubai ni. Okay, it concern about the effect of the natural, kita dah kata kacau with the natural water tides and also wave, the natural haiwan semua tu terkacau. Jadi benda ni secara tak langsung dia memberikan impact jangka panjang. Okay, selain pada tu, the island is disrupted
the island has disrupted the natural current, okay, of the coast, acting as a giant jetty. Okay, dia punya current, coast current, dia punya apa? Kita panggil apa, current air, aliran air, kita panggil air tu, dia ada current dia, air, kita panggil air Arus apa? air. Current apa? Apa dia? Arus air. Arus, ya, betul. Okay, arus air tu Jadi arus dia kacau jadi bila dia arus tu pun dia boleh menyebabkan efek lah kepada pembangunan yang ada ni sebab benda tu kita dah kacau dia kan. Okay, and there's also erosion in some places. Okay, berlakunya hakisan. Okay, hakisan pada beberapa tempat yang berlaku sehingga 10 meter of offshore line per year. Maksudnya dia punya hakisan kepada pesisiran pantai tu, okay, sehingga 10 meter terhakis. So agak besar setiap tahun. Jadi dia dah buat macam ni, so dia kena prepare lah. You know, you have spent so much to do this. You also have to have some money, okay, a handsome money to make sure you maintain lah benda ni kan. Okay, and then the wave forces have been damped by the island, so sediment deposition of the beaches has lessened. Okay, so wave forces ni telah dibuang lah. So sediment dah kurang lah dia punya deposit wave yang kalau biasa kan kalau kita pergi di tepi pantai, bila ombak datang dia akan bring along the sedimentation kan daripada pasir-pasir semua tu dia kurangkan. Okay, constant maintenance of the mainland coast is required, of course. So dia kena maintain lah land ni, okay, with a very high amount of cost Okay. Okay, safety, health and environmental consideration. So when we do land reclamation, there are environmental measures, okay, yang kita kena control measures yang kita kena apply. Okay, bila kita reclaim ni ke arah pantai, ini adalah tanah daratan, okay, near the shore. So kita akan sebab kita nak mengelakkan hakisan, okay, kita nak mengelakkan dia daripada kembali ke bentuk asal dia. So we have to put some things seperti geotextile mattress. Okay, geotextiles, okay, macam saya sebut last class, okay, on Monday, dia menggunakan it's kind of textile seperti macam kain, tetapi kain yang mesra alam lah. Okay, and then we use rock, okay, silk curtain, okay, untuk mengukuhkan dia dan sort of a filtration jugalah, okay, untuk kita nak filter. Okay, so the use of rock or sand silk curtains are employed to cut off siltation into the open sea. Kita nak elakkan dia daripada bergerak ke pantai balik lah. Bergerak ke laut semula, sebab benda tu dia akan mudah terhakis, sebab benda tu bukan asal dia di situ. Okay, before the start of reclamation, the site is enclosed with a cofferdam. Okay, cofferdam ni dia adalah satu, macam nak cakap kita macam bina satu tambak tau, kita macam tambak ataupun kita bina satu macam satu tempat yang kita halang, penghadang. Okay, yang ini saya akan terangkan nanti dalam satu topik, nama dia cofferdam. Okay, so untuk setakat ini awak tahu yang bahawa dalam land reclamation ni ada juga kita pakai cofferdam, di mana tempat yang kita nak tambak tu kita akan buat macam apa kita panggil kita halang dia dulu kita buat dia macam benteng kat tepi-tepi tu, because we want to use the center, okay, of the center part. Okay, kita nak nak tambak kat tengah-tengah ni. So tepi tu kita tembok, kita pasang tembok.
Macam tu. Nanti saya akan explain lebih detail lah. Okay, and the setup prevents suspended silt from escaping and causing the leak. Okay, kita nak dia contain di situ satu tempat sahaja. Okay, self-healthy environmental consideration. The reclamation of wetland should be considered and planned well, as it could harm the aquatic ecosystems and fastens the erosion of sand due to absence of mangrove trees. Okay, ini untuk kawasan-kawasan paya bakau. Okay, kawasan-kawasan yang berair seperti itu. Kita tahu dia pokok-pokok bakau ni dia menguatkan tanah kan. Okay, menguatkan tanah, mengelakkan hakisan. Okay, jadi bila kita dah kacau, it will kacau lah. Okay, the sand is no longer strong. Okay, dia tak ada benda yang mencengkam dia, so akan prone to erosion. So the angle of slopes that should not exceed 45%, while an exposed slope area should be covered with plants. Okay, so tempat yang kita reclaim tadi tu, kita ada kena buat slope, okay, about 45 degrees, and it should be covered with plant, okay, to decrease the amount of erosion. So kita tak nak dia eroded lah, so kita nak menguatkan tanah. Okay. Okay, next, land reclamation guidelines. Okay, these are some of the statutory involves. Okay, we have National Physical Plan. Okay, Environmental Quality Order 1987. Okay, Environmental Quality Regulation. Okay, yang this one, Quality Order is for prescribed activities and overall impact assessment. Okay, environmental impact assessment. Okay, Environmental Quality Regulation for scheduled waste. Okay, Environmental Quality Consideration for clean air. Okay, and for sewerage and industrial effluent. Okay, seterusnya kita juga refer kepada Town and Country Planning Act, okay, sebab dia berkaitan dengan planning. And then also Federal Department of Town and Country Planning. If it involves the federal territory, then we use the federal punya statutory lah, act ya. Okay, that's on legal requirement. Okay, site selection. Okay, the project proponent and environmental consultant to corroborate the National Physical Plan. Ya, bila nak buat projek-projek seperti ini, kita kena tengok balik pada National Physical Plan 2005. Okay, ini National Physical Plan ni adalah kita panggil dia macam sort of plan struktur lah. Kalau awak belajar kan plan struktur, kita ada plan pembangunan ya. Untuk itu untuk planning. Okay, tapi untuk physical plan ni untuk physical pembangunan physical. Okay, dia adalah di bawah planning planning department, planning act. Okay, so tujuan dia adalah untuk make sure that site yang awak pilih itu, okay, kita tak nak site yang dipilih itu site yang sensitif. Sensitif ni dia ada sensitive to the environment lah. Dia mungkin boleh memberi impact yang lebih besar ataupun kawasan-kawasan yang buffer zone. Okay, statement of need highlights that, okay, upon submission of the proposal, okay, it should highlight the social, economic, cultural and aesthetical benefits. Okay, what is the benefit that these areas can be provided lah, okay, by the project yang kita nak propose tu. Okay, key issues and scope, okay, that we have to put in the proposal is the description of the project, the existing environment, the condition of the existing environment, okay, what are the potential significant impacts if we do the project, okay, economic assessment of environmental impacts, okay, and mitigation and abatement measures, okay, supaya kita nak mengelakkan perkara-perkara yang kita bayangkan tu akan terjadi. Okay.
Okay, and lastly, environmental management plan. How do we plan to manage the project? Okay, so kita kena masukkan key potential project impact area. Okay, set up program for monitoring the potential impact. Macam mana kita nak monitor impact tersebut, and establish report and mitigation response procedure. So this is basically for risk assessment process lah. Okay, dan kita kena sertakan juga bila dah tengah buat projek tu, you have to report setiap progress kita tu, and what are the implication ataupun problems that we encounter, and what are the response that we actually use, okay, to overcome the issues, right? Okay, okay, itu sahaja. Ada soalan? Awak ada lagi ke tak ni? Ada. Ada. Okay, so any questions? Soalan? Saya tak tahu nak tanya apa. Okay, sekarang pun dah pukul 6 ya. Okay, kalau okay, saya tanya lagi, ada soalan? Tak ada. Okay, tak ada soalan. Saya harap awak faham lah. Sebab saya tak tahu lah awak senyap tu faham ke tak faham kan. Okay, but however, like I said, banyakkan pembacaan. Okay, banyakkan, kalau boleh lah, bila awak dah lepas kelas hari ni, awak pergilah tengok. Kan, tengoklah dekat YouTube ke, right. Untuk lebih memahami. Jangan harap daripada sini je. Okay, kalau daripada sini je sangat shallow lah. Okay, so you have to look at some other references. Okay, if you malas nak baca, you can always watch videos, alright. Okay, so I think that's all. Okay, sebab saya pun tak nak ambil masa yang lama, dah pukul 6. Okay, so I see you on Monday. Monday kita akan ada lecture secara fizikal ya. Okay? Okay, madam. Okay. Okay, itu saja. Okay, bye. Assalamualaikum.